Apa ayat belakang tu? Biasa kan ayat belakang. Okey, apa? Tanya balik. Okey, kita cut. Hai, okey, nama Nur Fatia binti Panut, boleh panggil Sis Tiya. Okey, Tiya start pakai tahun lepas, tak silap Ogos 2019. Terjebak tu, okey, pada awalnya sebenarnya Tiya memang suka pakai baby cushion. So, kawan nama Balqis, dia ada kenalkan baby cushion ni, Meribelle ni dekat Tiya. So, dia suruh try, tapi Tiya cakap lah, memang before ni memang pakai high-end brand. So, nak try tu macam nak tak nak lah. Takut juga kan nak pakai kan, sebab dah biasa pakai yang sebelum ni. So, try lah pakai. Dia punya finishing dia punya tekstur dia memang sama je. Tapi dia beza dia punya harga lah. High-end ni harga dia mungkin mahal sikit lah. Tapi dengan Meribelle ni, harga dia reasonable. Tapi dia punya kualiti dia sama. That's why Tiya suka yang tu lah. Okay, Tiya suka lagi pasal Meribelle ni sebab memang sebelum ni pakai baby cushion nak senang, nak mudah untuk kita lah. Mudah kita bawa di mana-mana sebab Tiya kerja travel kan, pergi sana sini, and then appointment, bila appointment tu nak solat tu kita pakai balik. So bawa di mana-mana, nak apply tu mudah. That's why suka baby cushion ni. So bila Balqis kenalkan Meribelle ni, dia punya kualiti dia sama, Tiya teruskan repeat order. And Meribelle ni yang bestnya dia sangat glowing. Bila pakai mungkin nampak glowing sebab Tiya punya kulit kering tau. So bila kering kita kena apply banyak benda, macam contoh moisturizer. Tapi dengan Meribelle ni kita pakai macam tu je dah nampak glowing. Tu yang Tiya suka. Kita order tu tak ingat lah, mungkin dalam 7 ke 8 macam tu. Okay, you guys yang tercari-cari baby cushion mana yang nak pakai, you all tak payah pening-pening nak cari brand apa. Pakai je Meribelle ni sebab dia punya harga reasonable, senang nak apply kat mana-mana, and then bila pakai tu sangat glowing, sangat cantik, tu yang kita nak. So, jangan lupa dapatkan. Bye!